sini terpotong lebih beres. Awak kari susu kamera nasi dah ibu nene bapak tu lima puan ni entah. Ida ni nama. Lihat ni setelah ada. Sesiapa lapor tu lima itu diskonfia. Ayuh nene bapak. Oh mana nene bapak pink nene sidau kah nene. Sidau sidau. Lihat bandera ring sidau buat lima puan nene. Bandera ring sidau. Tribun tribun buat lima puan nene. Kamera lana bana bab, tribu, buat lima puan neng, buat lima puan neng. Okay, tribu bela mai hawai neng dahur baku fila, betul tu main dahur hawai, tribu lete. Okay, pita.